Setiap kali saya mengerjakan umrah Di sinilah saya singgah ke masjid Cuba Dan siapa pernah pergi ke masjid ini Adakah anda di antara Yang bermasjid baik singgah ke sini Okay guys inilah saya berada di dalam Kuba. Masjid Kubah, Masjid Kubah yang telah dibina oleh Rasulullah Bersama sahabat Dan di masjid ini Saya juga dapat mengerjakan uh, Solat Umrah Pahalanya yang di uh, Janjikan Rasulullah bersabda juga uh, Jika Setiap umat Islam yang datang ke sini Mengerjakan Uh, solat Umrah bermakna uh, dua rakaat dijanjikan satu kali Umrah, gitulah. Dan di sini eh, kita boleh solat solat duha, solat duha, biasa lah. Dua rakaat. Lihat uh, situ juga di apa? Eh? apa selalu biasa ni imam. ramai manusia kat sini dan di belakang saya ni jemaah daripada Indonesia dari, dari Mesir Turki dan banyak-banyak lagi inilah salah satu masjid yang dibina oleh Rasulullah sekarang saya uh, di depan depan pintu masuk masjid kubah Masjid ni dijaga terlalu cantik sekali Pemandangan yang begitu indah lah Ni waktu selepas uh, subuh saya ke sini Haa uh, ni yang dibina tu ya. Di atas Okey Masjid Quba telah dibina oleh Rasulullah dalam tahun 622 Masihi Jika anda masih ingat Di mesjid ini juga uh, Rasulullah pernah bersabda okay, Maka siapa-siapa Umat Islam Yang mengerjakan solat uh, Solat umrah Satu solat dua, uh, Kira dua rakaat lah, Nak ringkaskan eh. uh, Dapat pahala juga kita mengerjakan uh, Umrah Peristiwa yang berlaku Kenapa masjid ini dibina Masjid ini dibina Ketika itu uh, Allah Ta'ala berfirman kepada uh, Memerintahkan Nabi Muhammad Untuk berpindah dari Mekah Ke oh, Yathrib sini kan. Madinah. <tuh> Saya uh, ah, sendirian sini. Berjalan. Dan kepada anda yang kurang faham Kenapa nama Masjid Kuba Masjid Kuba diambil dari nama Kampung Kuba Kampung ini terletak di kawasan pinggiran Yatri Yang jaraknya kira-kira 3 km di selatan Madinah Pastinya anda tertanya siapa tu yang saya tolak di Winchat Itulah mak saya dan sebelah ni isteri saya kami cuma bertiga dia ni. Masjid pertama dalam sejarah Islam bukanlah Masjidil Haram di Mekah, tapi sebuah masjid kecil yang dibangun oleh Nabi Muhammad saat hijrah ke Madinah. Namanya Masjid Quba. Saat Nabi tiba di sebuah desa bernama Quba, beliau tinggal di sana selama empat hari. Di tempat itulah beliau bersama para sahabat membangun masjid sederhana dari batu dan tanah liat namun kemuliaannya luar biasa. Rasulullah bersabda, barang siapa berwudu di rumahnya lalu datang ke Masjid Quba dan solat di dalamnya, maka ia mendapatkan pahala seperti pahala umrah. Hadis riwayat Ibnu Majah. Hingga hari ini, Masjid Quba masih berdiri megah di pinggiran Madinah. Umat Islam dari seluruh dunia datang berziarah, menghidupkan sunnah dan mengenang jejak langkah Nabi di tempat bersejarah ini. Pastinya perasaan serono bila dapat jemputan dari Masjid Kubah. Kami menunggu. Anda semua jangan terperanjat. Ada hikmat bagi kalau tak nak ambil taksi untuk ke Masjid Kubah. Kami sedang menunggu bagi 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 untuk ke Masjid Kubah anda tertanya-tanya apa kami sekeluarga ni buat kat sini berdepan dengan Masjidil Nabawi kita lagi tunggu bagi lah di belakang saya tu uh, Masjidil Nabawi dan depan saya ni pertama kali saya lihat dia polis Saudi Arabi perjalanan kami ke Masjid Kuba sebenarnya kerana dapat jemputan ha, selama seminggu kita turun naik ke masjid Cuba Kira, ada iftar dijemput ada jawatan kuasa di sana sini uh, saya ingin mengkongsi kalau di sini saya lihat eh? uh, banyak kawalan ketat lah dari polis dan uh, askar mereka mana-mana penjuru semua ada polis dan askar jadi tak senang lah ada huru hara ke. nak buat geco ke. dia senang kena tangkap jemaah -ma dari Singapura kami ni dari Masjidil Nabawi nak ke Masjid Kuba tapi berapa agaknya bayaran untuk menaiki bagi ni satu orang ni tak sampai lah dua dolar nak tahu guys sebelum kami berangkat ada juga pegawai yang akan memastikan keselamatan kami dan berapa orang jumlah yang boleh naiki bagi ni cuba anda bayangkan kalau terlalu ramai melambung lah ni bagi tak sampai mesej kubah bagi pun dah kosong ha. kereta bagi ni yang saya ingat lah ha. kalau di Singapura kereta bagi terdapat di mana di Padang Golf tak adalah perlumbaan di Jalan Raya ha. nampak gaya boleh kena saman tapi kalau di Madinah ni ha. kita boleh nampak kereta bagi boleh kita sewa Maklum saja zaman dah moden Ada juga uh, Hikmat kereta bagi ni oh. Tapi Cuba Anda semua bayangkan Saya cuma mengimbau kembali Zaman Rasulullah <laughs> 5 km Rasul berjalan Dari Masjid Kubah Ke Masjidil Nabawi Ha Macam mana tu Jauh tak Atau dekat Di hadapan mata saya ni saya sedang renungkan Masjid Saidina Omar Cantik guys Memang cantik Mungkin anda yang tidak tahu Siapa Saidina Omar tu Saya pun Nak terangkan panjang lebar Saidina Omar adalah Sahabat karib Nabi Muhammad sendiri Satu benda kalau naiki bagi ni Kita boleh selit sana Selit sini Selit sana Selit sini Lepas tu terus semua terselit Ah, ha. Selit mana? Selit Jangan terselit bawa bas Kalau anda menaiki kereta pagi ni Anda juga berkesempatan Melihat ke sana dan ke sini Dan orang-orang yang ada tu Semuanya friendly Anda boleh berbual lah sambil kereta bagi tu berhenti sementara Ah, ha, saya juga dapat berkenalan dengan seorang warga daripada Iran saya ni jenis tak kira apa warna kulit semua saya pastinya berbual ha. where you from? Ah, orang mana nak? Kami sekeluarga ni Dah ambil wuduk dari rumah Okey. Untuk anda yang ingin tahu Ambillah wuduk sebelum ke Masjid kubah Kerana itulah pahalanya Perjalanan kami ke Masjid kubah ni Nak dekat waktu maghrib Masa dari Singapura Terus kita langsung ke Masjid kubah Itu pada waktu zuhur. Ha, kalau anda ingin tahu. Tapi selama seminggu tu kita ambil alih daripada zuhur ke asar dan ke maghrib. sedikit sebanyak sejarah bolehlah saya ceritakan Okey, masjid ini masjid kubah yang saya maksudkan terletak di bahagian selatan kota madinah untuk pembangunan masjid ini pada pertama kali rasulullah lah yang sendiri meletakkan batu untuk kiblatnya naik bagi ni satu yang seronok ni mata saya melihat keindahan kota Madinah yang saya pelik juga ni tak ada manusia-manusia yang lepak di tepi-tepi jalan yang satu perkara yang paling saya uh, seronok ni semuanya bersih tak ada sampah sarap kat mana-mana uh, anda sendiri lihatlah di video ni untuk anda yang suka atau gemar menonton video saya saya amat berterima kasih lah tapi satu perkara yang saya nak ingatkan untuk anda yang sering menonton cerita sejarah sejarah yang saya upload di video agaklah satu hiburan kerana saya tahu pastinya ada haters yang ketahukan saya maklumlah saya ni tak berpelajaran tinggi tak ke sekolah cuma dengar sana sini itu aja saya teruskan kisah silam dari zaman Rasulullah diriwayatkan oleh Ibnu Abika setelah baginda sendiri meletakkan batu batu untuk mendirikan masjid kubah ni dengan sahabat-sahabat Nabi yang ikut berada di situ seperti Saidina Umar dan Saidina Abu Bakar mereka juga membantu Rasulullah membangunkan Masjid Kuba ini pada waktu itu batu di Masjid Kuba juga mengikut kiblat tapi bukan sembarangan guys okey batu itu telah diletakkan mengikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala dengan arah kiblat menuju ke Mekah bukan lagi ke Baitul Maqdis di dalam masjid ini masa zaman itu juga terdapat sebuah sumur milik Malik Abu Ayub Al Ansari atau lebih dikenali sebagai Sumur Mubarak Al-Naka iaitu pemberhentian Unta ketika baginda ingin memasuki kota Madinah. Eh, apa ni? Eh, sama cuaca lain macam Eh, rasa ni dingin pula. Eh, angin bertiup kencang ah. Eh. Ui. Dingin banget. Oh, <tong> Eh, kenapa ni? Eh macam eh. Eh, eh bagi ni berhenti sekejap. Oh. dia takut langgar orang dah. Okey. Kita teruskan perjalanan. Ha, dia pun dah masuk. Ha, terus terus laju laju. Guys Kalau anda semua ingin tahu Waktu zaman Baginda sendiri Baginda selalu Setiap hari Sabtu Yang dicatatkan Selalunya Baginda Berada di Masjid Kuba Tapi guys Kami bersyukur dan beruntung Kita sampai di Masjid Kuba ni Pada hari Sabtu Dari Singapura Terus ke Masjid Kuba Anda Pastinya Hairan kan Tapi Itu perkara biasa lah Ada Antara kami Rasa bersyukur Itulah nikmat yang telah diberi Di dalam Kitab Suci Al-Quran Juga telah menerangkan Keistimewaan Masjid Kuba guys Di mana di surah At-Taubah ayat 108 Cuba anda baca surah itu. Kemungkinan juga ada di antara umat Islam sering terdengar azan pertama berlaku di Masjid Kubar. Itu adalah fake news guys. Pada saya adalah fake news. Azan pertama dari Bilal bin Rabah tidak terjadi di Masjid Kubar guys. Masjid Kuba memiliki muazzinnya sendiri yaitu Sa'ad al karaz Kalau anda semua nak tahu Bilal bin Rabah telah dilatih dari Nabi Muhammad sendiri. Muazzin pertama di Masjid Nabawi. Itulah sejarahnya. Asal pertama yang berkumandang adalah ketika Nabi hijrah ke Madinah untuk anda penonton yang sering menonton video-video saya di YouTube ataupun di TikTok saya hanya berkongsi apa segalanya sejarah sejak di bangku sekolah lagi saya belajar sejarah Islam sejarah sedunia dan macam-macam lagi sejarah tapi kerana minat saya mendalam saya teroka lebih ilmu dan pengalaman dari ustaz-ustaz yang membimbing saya yang satu pula ustaz yang paling saya hormati teman karib saya sendiri tapi dah arwah Allahyarham ustaz dalaludin hasan dia banyak membimbing saya tentang sejarah dan ilmu agama dan juga ustaz-ustaz yang lain saya banyak belajar daripada mereka tapi untuk haters yang ingin ketahukan saya anggaplah sebagai lawak jenaka dan hiburan saja jangan suka cepat percaya tentang apa saja yang saya kongsikan di media sosial tentang sejarah buat segalanya sebagai lawak jenaka anda boleh ketawakan saya saya pun tak kisah Kelajuan kereta bagi ni pun tak terduga guys Anggaran sekitar 80km sejam guys ha itulah kelajuannya Tapi di satu saat tu Terpaksalah Mereka berhenti sementara Bukan apa Ada juga untuk kutipan Teks ha, Inilah mereka sedang berbual dengan antara mereka sendiri Saya pun kurang faham Ya Rashid, ya Kalb kita mulakan perjalanan kami untuk menuju ke Mesir Kubah tak sabar lagi nak pergi Masjid Kuba ni guys ha, ada jemputan khas untuk kami semua ni dengan seronok naiki kereta bagi ni Hai, tak sadar kita dah sampai ke Masjid Kuba oh sungguh indah dan cantik pemandangan uh, nak waktu maghrib ni Kita dah masuk di perkarangan masjid Kubah ni. Ah, ha, driver mulalah lah ha, cari tempat nak letak kereta bagi ni. Dan kami pula sibuk menunggu keluarga-keluarga ha, kami yang menaiki kereta bagi yang lagi satu. Saya bawa anda ke masjid Kubah. Bila kami dah berkumpul. Ha, satu pintu menuju ke tempat wanita dan lagi satu tempat juga untuk para jemaah lelaki. Di sinilah kami berkumpul beramai-ramai. Okay. di dalam masjid uh, kubah ni ramai saya jumpa uh, dari iraq ada juga dari iraq uh, sekarang saya dijemput oleh seorang arab ni bermakan iftar di sini dijemput makan iftar sekeluarga untuk makan bersama-sama dengan penuh adat. Dipimpin tangan. Hmm. Oh, oh okey. Okay. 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 Thank you, thank you. Selama seminggu lah Duduk makan beramai-ramai Waktu iftar Di Masjid Kubah. Terima kasih lah banyak-banyak pada jawatan kuasa Mesir Kubah yang Sudi menjemput kami. Saya dijemput untuk makan iftar bersama. Lagi Alhamdulillah dapat juga jemputan untuk memakan iftar di Masjid Kuba eh banyak juga ni lauk-lauk dan makanan nasi Arab juga dihidangkan macam-macam jenis makanan ada Alhamdulillah seperti biasa jemaah semua sedang menunggu waktu azan maghrib berkumandang bila dah maghrib ha, masanya untuk kita berbuka lah Allahu Akbar Allahu Akbar Allah أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه على <applause> الفلاح Allah